ติรุดแหละโอ้ถ้าขาดยองนี่ลีกจะเชื่อต่อยองยองมองอ่ะวันเตียงวันโปรยดีจุงเลยมาใส่ฮามิลฮามิลนี่ตะกะจะยองเตียงโปรยมาใส่เตียงโปรยนี่จุงเลยนายยองโปรยนายบุญยองเตียงโปรยโยมีเป็นเจาะTambol bi, tambol saya, tambol nyong bi dekat ni saya. Boh. Pura, andi pura nanti dua nai. Ding iya pura, ding mai lo. Muter, muter.Em saya dung nak deplek yang nyong. Adih. Siap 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 siap. Dekat saya. Siap siap. Dekat saya. Siap siap. Mesti bahaya ni cium. Siap siap. Siap siap. Siap siap. Sireng dah. Siap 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 siap. Siap siap. Siap siap. Sireng dah. Sireng dah. Siap siap. Siap siap. Siap siap. Siap siap. Siap siap.Bedung berung nih yuk prak. Cem cem. Dada kedung prak dah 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 dah. Prak oha prak. Kondeng kona ha prak. Apa keti? Kondeng kona ha prak. Nih. Nuli tersemat baik long lep lep yang.ทำเรื่องชักหมัดไล่เรื่องแต่กดไว้เอาไปนะครับนี่ตะการนี่พระนี่ดอริสเอาไปสับเปลี่ยนชั้นนู้นกันเราจะประสาทในพระชิมกันแล้วชิมกันแล้วชิมกันแล้วชิมกันแล้วพระชิมกันแล้ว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 Baring bana upra. Sudah. Oh lah. Krishna ni boleh. Upra. Upra ni boleh. Upra.Siapa keran lah? Siapa keran? Setahu ni perak oh. Ini perak. Al dan leh perak. Di perak. Perak dan pipi. Pipi tu. Perak dan pipi. Pipi dan pipi. Raya. Kenalan. Ini apa ni? Kuat ni perak dia yuk, kuat kuat hei. Perak. Kacau. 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 Kacau.
Ini pencamet mas Aimo. Perak teh, semangat baik. Yong prak. Ha. Pipi baka, pipi. Ah, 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 Ya. Ah, ni, teman-teman lihat, teman, ah, lapem, lapre, cop ulir, cop, tre, pra, orang pra.